A. Apple. B. Balloon. C. Cake. D. Dog. E. Elephant. F. Frog. G. Grapes. H. Hut. I. Ice cream. J. Jug. K. Kite. L. Lemon. M. Mango. N. Net. O. Orange. P. Penguin. Q. Quail.
R. Rooster. S. Sheep. T. Tap. U. Umbrella. V. Violin. W. Watermelon. X. X-moss tree. Lie. Yo-yo. Z. Zebra.